Okay, Assalamualaikum. Hari ini untuk tutorial Django kali ini saya nak cover topik Django Model. Sebelum nak fahamkan mengenai model, uh, pelajar-pelajar kena faham apa itu ORM dahulu ya. So ORM ni, model ni bila kita bercakap mengenai model, kita dah mula bercakap mengenai database. Dalam konsep database, ini bukan sahaja Django, malah semua framework-framework lain pun ada konsep ORM ni. ORM maksudnya ialah Object Relational Mapping. Object Relational Mapping. Objek ni sebenarnya adalah kelas di dunia Python. Relational ni ialah dunia database ataupun SQL, contohnya SQL. And then mapping tu ialah menghubungkan. Ini adalah konsep pengurusan pangkalan data menggunakan konsep OOP. Dengan menggunakan ORM nanti pelajar-pelajar akan perasan yang kita boleh menggunakan, kita boleh akses ke pangkalan data, kita boleh akses ke database tanpa menggunakan query SQL. Dah tak perlu ingat dah select star from, semua dah tak perlu ingat. Kerana kita akan menggunakan method untuk akses ke database. Right? Jadi ini table yang pelajar-pelajar mungkin tak berapa nampak, tapi nanti bila dah buat latihan akan nampak dekat dalam ORM ni, table yang kita nampak di dalam dunia relational, di dalam database akan dipanggil kelas. Kalau kolom, kolom di dalam database, kita biasa nampak kolom, itu kita panggil property ataupun attribute di dalam ORM. Query akan dipanggil method. Sebuah baris di dalam row akan dipanggil objek. Ini konsep, nanti bila dah tu boleh refer balik ke table ni. So di dalam Django, model adalah bahagian di dalam kod Django. Nanti ada satu file, nama file tersebut adalah models, yang akan menguruskan bahagian data dan database. Ia akan mempunyai maklumat mengenai jadual, table yang kita gunakan, kita akan letak maklumat kolom, kita akan letakkan maximum character, relation antara tables, dan sebagainya. Adalah lebih banyak lagi benda, tapi saya fokuskan dekat sini dahulu ya. So biasanya satu kelas dia akan ada maklumat mengenai satu jadual. Saya betulkan terus, satu kelas akan mempunyai maklumat mengenai satu jadual. Saya buat contoh ya, kita ada file ni model, kita ada file models. Saya rasa ni masih lagi dalam projek yang sama. Saya sambung projek yang sama. Kalau ingat projek saya ni ada satu app, nama app dalam products. Jadi saya nak buat table product di sini. So yang ini saya berada dalam file Python. Macam saya cakap ya, dia kelas. Saya akan menggunakan kelas. So contohnya kelas product. Saya akan buat model. Ini cara membuat kelas ataupun function dalam Python. Dan ia akan mempunyai property title. Property title, kalau saya bayangkan balik dalam saya punya ni, dia akan mempunyai column titles. Dan title saya adalah char field. Char field masuk dekat sini dia adalah character. Character yang saya ingin tetapkan maybe 255. Ia juga akan mempunyai description. Description dekat sini, saya nak tetapkan dia sebagai models.textfield. Textfield ni maksudnya tiada limit. Tiada limit. Kemudian saya nak buat price. Price di sini ialah decimal field. So models decimal field. Kemudian saya kena tetapkan dia punya digit. So maybe mungkinlah ada barang 600,000 kan. So 600,000. And then dia punya decimal points, decimal places, mungkin ada 2, berarti 0.00. Kemudian saya akan letakkan dia punya publish date. Bila saya publish benda tu, so models.date time field. Kemudian ini saya benarkan dia, untuk jadi nullable. Alright, so ini untuk benarkan jadi nullable. Dan akhir sekali mungkin saya letakkan image URL equals to models. Ini sama macam lah, char field, max length, tapi kadang-kadang URL panjang, jadi saya letak di sini 1000 lah to be safe. Okay. So ini contoh satu kelas. Kelas ini namanya product. Right?
Dia macam membina database, tetapi kita tak perlu pergi SQL buat itu semua. Semua kita buatkan dia sebagai satu kelas, dan dalam kelas ada attribute. Saya buat satu lagi contoh. Alright, saya buat satu lagi contoh. Nama contoh tersebut ialah kelas kategori. So kelas kategori, alright, models dot model. So kategori ni senang dia ada kategori name, right? Kategori name. Ini saya buat model Sharfil lah, macam atasnya model Sharfil, max length 255. Okay, so ini cara membina kelas. Alright, bila kita bina kelas, sebenarnya ada satu methods yang kita kena buat. Alright, methods ini nama dia adalah underscore string, so def underscore str. So apa yang kita akan buat dekat sini, kita buat masa ni cuma fahamkan dia. Just buat return, alright, return this dot title, alright, this self dot title. Yang ini sebab kita tak ada title, kita buat self dot title. Cuma fahamkan dia. Ni sebenarnya digunakan bila? Digunakan bila kita query database. Bila kita, nanti lepas video ini kita akan tengok satu lagi video mengenai query. So bila kita query, apa yang kita nak keluarkan? Bila kita buat select star tu, apa yang kita nak keluarkan? Jadi mungkin boleh buat self.name. Kalau perasan kita tak letak ID. Kalau pelajar-pelajar pernah buat relational database menggunakan SQL, biasanya kena ada ID. Ini semua akan diuruskan oleh Django secara automatik. Jadi pelajar-pelajar bila design database menggunakan kelas, design kelas tidak perlu letak ID, kerana ID akan dilakukan secara automatik. Dan pelajar-pelajar mungkin tanya, ini sebenarnya apa? Macam mana nak tahu apa yang boleh guna atau tak boleh guna? Ini saya ada rujukan di sini. Ini jenis-jenis data yang boleh digunakan. Kalau nak maklumat lanjut boleh ke Django documentation. Tapi yang biasa kita guna yang tadi lah ya, integer. Kita biasa ini dia punya URL saya lupa kelabu kan. Kita boleh gunakan text field, kita biasa gunakan date, decimal, mana-mana yang tadi kita guna dalam projek tu ialah apa yang biasa kita gunakan. Okay. Jadi bila dah sudah, apa yang berlaku sini ialah saya akan buka terminal. Alright, sebenarnya mungkin tak tahu pelajar tahu ke tak, dalam Visual Studio Code dekat atas ni kita boleh buka terminal terus, new terminal. So dekat dalam terminal kita kena runkan migration ya, kita kena runkan migration. Jadi saya terus buka nota saya sikit untuk rujukan. So Django, apa itu migration? Adalah pentafsiran ya. Dia akan translate file yang kita bina tadi dalam models.py akan ditranslate ke skrip penghasilan jadual. Right? Untuk menghasilkan file ini, pelajar-pelajar perlu run code ini, Python manage py make migrations. So saya akan runkan di dalam saya punya terminal. So Python manage.py make migration. Make sure kita dekat dalam folder hello world. Nama projek kita hello world. Nama sub project kita start product, kita perlu berada dalam folder project, right? And then kita runkan dia. Ada typo di sini. Ini adalah M besar ya. Saya M besar. Okey, sekali lagi. Okey. So bila dah buat ni dia akan tulis macam tu. Migration berhasil. Apa maksudnya? Dekat dalam folder, alright, dekat dalam folder migration, dekat dalam folder product, salah satu folder, nama folder migrations, akan ada satu file baru, nama file tu adalah 001 initial.py. Jadi bila kita buka 001 initial.py ini sebenarnya script untuk menghasilkan database tadi. Dan kalau boleh jangan usik lah file ni. Jangan usik file ni. Kalau dah advance boleh usik sikit. Bila dah advance sikit boleh usik. Tetapi untuk permulaan tidak perlu usik file ini. Ini baru menghasilkan file, belum lagi menghasilkan database. Kalau nak hasilkan database, dia punya command line adalah python manage py.migrate. So lakukan di dalam folder yang sama, di dalam CMD, python manage.py migrate. Okay. Jadi dia akan keluarlah, benda-benda akan keluar. Ini maksudnya bila semua dah okey, maksudnya database ni sudah terhasil. Yang pertama ni dia banyak sikit sebab sebenarnya Django ni pun dia ada juga file migration dia, file migration untuk permulaan. Contohnya dia akan ada table. Pelajar-pelajar akan lihatlah dia akan ada table-table lain selain dua table yang kita buat tadi.
Seterusnya saya nak tunjuk macam mana nak tengok database. Macam mana kita nak verify yang database ini telah pun dihasilkan. Kalau nak verify, kita boleh gunakan Python, kita boleh gunakan Visual Studio Code extension. So dekat dalam Visual Studio Code, dekat bahagian sini ada extension. Extension ni ialah file-file yang boleh ataupun plugin-plugin yang boleh di-download, alright, dimasukkan ke dalam Visual Studio Code supaya ia memudahkan kita. Kalau tak ada extension, sebenarnya pelajar kena download SQLite Reader. Lepas tu kena pergi dekat SQLite Reader, kena cari database kita, kena buka semua. Tapi itu semua susah sebab kita download file-file lain. Tapi dengan extension, pelajar cuma perlu cari je SQLite di sini. Dekat extension tadi, pelajar hanya perlu cari SQLite. So dekat sini akan ada yang pertama SQLite. Kita ambil yang pertama pun boleh. Sebenarnya mana-mana pun boleh. Ambil yang pertama SQLite Reader and then tekan button install. Right? Saya dah install sebab tu dia akan jadi uninstall di sini. Tetapi pelajar boleh terus install benda ni. Kemudian kalau pelajar masih ingat, semua database kita di dalam projek ini disimpan di sini db.sqlite. Jadi pelajar right click sahaja di sini, tekan open database. Dengan menggunakan open database, benda ni pun keluar. SQLite Explorer ni pun dia akan keluar. Saya beri ke bawah sangat, jadi saya kena besarkan dia sikit. Alright, dalam ni ada database, saya tarik dia sikit dekat atas. Jadi folder yang kita buat tadi, products kategori berserta field yang kita define akan terhasil. Dan macam saya cakap lah ya, ID ni akan dilakukan secara automatik. Sebenarnya nanti boleh buatlah query semua, nanti kita boleh buat dekat sini, tapi itu semua saya simpan untuk video yang akan datang. Okey, ini cara untuk verify database. Akhir sekali kalau perasan dalam ni kita ada benda yang warna kuning dekat sini. Benda yang saya highlightkan warna kuning di sini adalah cara untuk define relationship antara table. Dekat dalam Django sebenarnya ada tiga cara, tapi biasanya yang kita akan lihat bersama dua cara untuk define relationship. Yang pertama ialah menggunakan one to many. Contoh kat sini kan, satu produk ada banyak variant. Pelajar mungkin tanya apa itu variant. Variant itu ialah macam kalau kita beli baju kan, baju tu ada size, baju tu ada warna. Itulah variant. So satu macam t-shirt saya ni boleh ada banyak design logo di sini, design logo di sini, itu namanya variant. Tetapi variant ni hanya untuk baju saya lah, sebab tu dia satu variant, hanya boleh dipautkan ke satu produk. Satu lagi contoh ialah many to many. Satu kategori boleh ada banyak produk. Satu produk boleh ada banyak kategori. Contohnya saya letak produk baju ni di dalam kategori baju, tapi pada masa yang sama saya letakkan dalam kategori hot sales, ataupun saya letakkan dia di dalam kategori recent. Itu many to many. Baju saya boleh ada di dalam kategori baju, boleh dia ada di kategori recently added, dan boleh berada di dalam kategori hot sales. Itu contoh hubungan di dalam Django. Jadi nak membina hubungan pun kita akan usik file relation kita akan usik file model kita tadi. Kita akan gunakan dua ni, right? Kalau dia one to many, kita akan gunakan foreign key. Kalau dia many to many, kita akan gunakan many to many field. Jadi saya akan mulakan dengan kategori dulu sebab kita dah ada kategori tadi. So dekat dalam models.py, dekat dalam models.py, saya punya relation ialah satu produk akan ada banyak many to many ni. So dekat sini saya boleh buat categories, categories equals to models dot many to many field, dan saya akan cakap dia akan dihubungkan ke kategori. Satu produk akan ada banyak categories. Saya sebenarnya suka kalau buat sebab kita ada many kan, saya suka buat property ni ada S, kategori. Jadi pada saya galakkan kalau benda ni dia property biasa, dia letakkan dia singular. Tetapi kalau dia relation one to many, one product has many, ataupun one product many to many, biasakan untuk tambah S.
Last sekali, last saya akan buat variant. Saya akan buat file baru, product variant. So dekat sini kelas product variant. Product variant ni saya terangkan ya, dia kita punya variety of product, baju, design, size dan sebagainya. So ini nama variant saya. So mungkinlah cakap design A, design B semua. Kalau pelajar-pelajar tengok Shopee, Shopee dia canggih sikit, right? sebab dia ada gambar, variant pun ada gambar. Tapi saya buat yang very simple. Mungkin saya akan letak stok lah, berapa banyak variant ini ada. So stok yang ada ialah integer field. So integer field. Dan last sekali saya akan cakap yang variant ni belongs to, dia adalah one to many. So yang ini dia adalah one to many product. So models dot ini adalah foreign key foreign key. Kita gunakan foreign key di sini. Okay. Foreign key yang akan di-refer ke table product. Kemudian kita akan tambah on delete model cascade. Yang ini dalam database dia ada terangkan ya. Kalau on delete model cascade maksudnya bila produk di delete, variant pun akan di delete. Itu maksud on delete cascade. Bila produk di delete, variant pun akan di delete. Jadi satu lagi null tu maksudnya bila produk di delete, yang ini tak akan di delete. Satu lagi ialah kalau kita delete produk, ini kita delete, itu namanya null. Tapi kalau kita delete produk, yang ini pun kita delete, itu namanya cascade. Itu anda cara, just letaklah sama ada null ataupun cascade. Ini sebenarnya kalau produk tak ada, variant tak ada lah, buat apa kita nak buat kan. Sebab itu saya buat dekat situ cascade. Okey, saya dah run, saya clearkan saja konsep saya. Ini apa ni? Apa saya buat kursus baru? Saya dah sudah run. Okay. Sebelum saya berhenti video, jangan lupa setiap kali ada perubahan di dalam database, saya kena run 2 command line tadi saya balik. Setiap kali saya ubah perubahan di model, saya kena generate. Saya kena generate migration file baru. So Python manage py, make migrations, right? Bila saya buat ni kan, macam biasa boleh tengok, boleh intai folder database tadi, jadi yang baru pula. And then last kali jangan lupa Python migrate, manage py, migrate. Okay, so boleh tengok dekat dalam folder kategori sekarang ni, kalau kita refresh database kita, sepatutnya akan ada table baru. Alright, kita ada table baru dan kita ada pivot table juga ya. Kita ada pivot table. Okay. So itu sahaja untuk video kali ini. Alright. Kita akan jumpa. Lepas ni apa kita akan buat ialah kita akan masukkan data dalam database kita. Kita akan buat query. Kita akan belajar macam mana buat query semua dalam database. Dan akhir sekali untuk video-video yang akan datang, kita akan keluarkan data-data ini ke dalam website yang sudah kita bina. Jadi saya berhenti di sini. Kita akan jumpa di video yang akan datang.